Kenapa Singapura keluar dari Malaysia? Malaysia dan Singapura merupakan dua buah negara yang berasal daripada satu rumpun yang sama. Namun, disebabkan perbezaan ideologi politik, kedua-dua negara terpaksa berpisah pada tahun 1965. Hari ini, Malaysia dan Singapura telah menjadi dua negara yang digeruni di Asia Tenggara dan menjadi contoh kepada kebanyakan negara-negara lain. Jadi, lebih baik kita melihat kembali kronologi berlakunya sejarah besar bagi kedua-dua negara ini. Pada 16 September 1963, sebuah negara yang dinamakan Malaysia telah dibentuk yang terdiri daripada 14 buah negeri termasuklah Singapura. Penyatuan ini membolehkan Singapura bebas daripada kecengkaman kolonial British Tanpa sebarang sumur asli, Singapura melihat gabungan dengan Malaysia sebagai langkah kritikal bagi memastikan kesinambungan wilayahnya untuk berkembang maju. Ketakutan terhadap ancaman komunis juga merupakan faktor Tunku Abdul Rahman mempertimbangkan idea penggabungan ini. Walaupun terdapat tidak keseimbangan kaum dalam komposisi gabungan ini, Singapura mempunyai majoriti kaum Cina lebih ramai manakala Malaysia mempunyai majoriti kaum Melayu. Seorang ahli politik, Lee Kuan Yew, percaya gabungan ini akan menghasilkan perdagangan lebih luas di wilayah berkenaan. Kemesraan dan kegembiraan gabungan ini hanyalah sementara. Perbezaan ideologi telah menyebabkan berlakunya beberapa konflik politik. People Action Party ataupun PAP yang menerajui kerajaan Singapura pada masa tersebut percaya akan kesaksamaan untuk semua bangsa tidak mengira Melayu, Cina dan India. Mereka juga menggunakan slogan Malaysian Malaysia bermaksud Malaysia untuk semua bangsa. Sebaliknya, Kerajaan Persekutuan mempunyai ideologi berbeza iaitu lebih mengutamakan agenda pro-Melayu yang lebih mengutamakan penduduk asal Malaya termasuklah kaum bumi putra. Hak-hak ini diberikan kepada kaum berkenaan dalam perkhidmatan awam, pendidikan dan perniagaan. Selain itu, kedua-dua negara mempunyai perbezaan dalam penubuhan pasaran dan sistem percukaian. Krisis hubungan Malaysia dan Singapura semakin serius selepas parti UMNO dikatakan telah melanggari perjanjian bersama dalam pernyataan politik di wilayah masing-masing. UMNO dilihat terlibat dalam sebuah pilihan raya di Singapura pada tahun 1963 di bawah sepanduk Singapore Alliance Party. PAP juga turut melanggari perjanjian di mana mereka menyertai pilihan raya persekutuan di Malaysia pada tahun berikutnya. Namun, PAP gagal mendapat keputusan yang baik mereka hanya sekadar berjaya memenangi satu kerusi sahaja di bangsa Hubungan PAP dengan UMNO semakin kritikal Ideologi dan visi kedua-dua parti politik ini telah mencetuskan beberapa rusuhan Pada Julai 1964, beberapa siri rusuhan kaum telah berlaku di Singapura dan mengakibatkan beberapa kematian Ekstremis dikatakan punca berlakunya ketegangan kaum ini Keadaan tegang ini akhirnya berjaya diselesaikan apabila jawatan kuasa muhibah tempatan bersama ahli-ahli politik melawat ke kawasan sensitif untuk meredakan keadaan. Namun, Lee Kuan Yew terus melakukan kempen Malaysian Malaysia dengan manifesto memberikan hak dan peluang sama rata kepada semua rakyat. Pada 9 Ogos 1965, selepas lebih dua tahun berada di dalam Malaysia, Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman mengumumkan di Parlimen mengenai keputusan kerajaan untuk memisahkan Singapura daripada Persekutuan Malaysia. Dalam ucapannya, Tunku menghuraikan latar belakang yang menyebabkan beliau mengambil keputusan mengejut untuk memisahkan Singapura kerana tidak ada pilihan lain kecuali menyingkirkan Singapura yang membelakangkan segala keputusan dengan kerajaan pusat. Pada ketika itu, Tunku Abdul Rahman yakin perpisahan dengan Singapura adalah satu-satunya cara untuk menyelesaikan masalah ini tanpa pertumpahan darah. Dalam sekelip mata, Segala usaha untuk menubuhkan negara Malaysia yang bersatu musnah. Singapura pada masa tersebut berdepan kesukaran untuk menentukan masa depannya kerana mereka tiada ketenteraan untuk menjamin ketenteraman awam dan sumber asli untuk menjana ekonomi. Namun, Singapura telah bangkit dari semua ini dan menjadikannya antara sebuah negara maju di dunia dalam pelbagai industri. Kesimpulannya, Sejarah mengatakan hak keistimewaan kaum bumi putera adalah salah satu isu yang sangat sensitif di Malaysia. Kerajaan yang ada perlu bijak dalam menangani isu ini dengan berhati-hati. Pastinya, hak bumi putera harus dikekalkan sebagai keistimewaan orang asal di Malaysia. Di samping hak-hak kaum lain tidak dinafikan. Singapura dan Malaysia telah menjadi sahabat yang baik dan saling bergantung antara satu sama lain selepas perpisahan ini. Walaupun terdapat beberapa isu menjadi hangat, namun kedua-dua pemimpin bijak dalam mengatasinya. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.